Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel saya. Kali ini saya akan memulakan satu siri di YouTube yang dinamakan Thesis Series. Siri ini akan membincangkan cara-cara untuk membuat thesis mengikut format yang betul dari guideline yang telah ditetapkan oleh universiti masing-masing. Jadi video pertama ini saya akan mulakan dengan margin. Jom kita mulakan. Okey, margin ini kebiasaannya pelajar terlupa nak buat ataupun ada yang tak tahu pun macam nak buat margin. Margin ni sangat penting untuk dimulakan untuk buat awal-awal sebelum memulakan sebarang penulisan. Kerana nanti kalau dah di tengah-tengah penulisan baru nak betulkan margin, maka akan ada berlaku sebarang orang kata lari dia punya spacing, bukan spacing, dia punya susunan di dalam thesis. Jadi seeloknya margin ini di set awal-awal sekali sebelum memulakan sebarang penulisan. Okey, margin ini biasanya kalau ditetapkan dalam guideline, kita akan tengok pada awal-awal bahagian lah. Dah standard margin biasanya 4 cm di belah kiri dan selainnya adalah 2.5 cm. Tapi kali ini saya akan menunjukkan salah satu daripada guideline yang ada. Kita akan ikut apa guideline yang telah diberikan ni. Okey, di sini kita tengok top 30 mm ataupun 3 cm, bottom dan juga bawah dan kanan 25 dan belah kiri adalah 38 mm. Okey, kenapa belah kiri ni dia besar sikit area dia? Ini ada kerana untuk memberi ruang kepada margin untuk binding. Okey, untuk binding punya area. Sebab tu dia besar sikit. Jadi jom kita tunjuk bagaimana untuk set margin ni dalam kita punya dokumen. Okey, di bahagian dalam Microsoft Word kita ni, pergi pada layout, margin, custom margin. Di bahagian ini kita akan isi maklumat-maklumat yang telah ditetapkan tadi. Di sini 3, tulis saja 3, left tadi 3.8, bottom 2.5, right pun 2.5. Kita tulis satu persatu mengikut yang telah ditetapkan. Lepas tu kita tekan OK. Maka margin kita akan ikut apa yang telah ditetapkan tadi. Okey, mungkin kalau ada dalam thesis kita perlu buat muka surat kiri dan depan belakang. Maksudnya depan belakang punya muka surat. Macam nak set up margin ni, kita boleh pergi kepada mirror margin. Okey, mirror margin ni dia akan ada inside outside. Mana muka surat di belah genap dan ganjil akan berbeza margin. Kalau tengok kat sini, margin dia akan berbeza. Jadi kalau kita biasanya thesis akan membuat sehelai-sehelai, maka kita akan ambil normal sahaja dan set margin seperti ini. Dan kita dah siaplah buat margin. Jadi insyaAllah ni saja untuk siri kali ini. Kita akan bertemu lagi dalam siri yang seterusnya dan pada video yang akan datang. Jumpa lagi insyaAllah.